Apartmen Merpati A ini telah diumumkan sebagai satu lokasi PKPD. Untuk tujuan keselamatan, pihak polis telah menempatkan beberapa checkpoint untuk mengawal pergerakan semua penghuni daripada keluar. So, apa yang berlaku apabila PKPD telah diumumkan, semua penghuni dalam apartmen A Merpati ini telah menggunakan keluar untuk apabila berlaku kecemasan, kita ada disediakan oleh pihak PKD untuk rawatan yang berpatutan. Sekiranya rawatan tak dapat buat sini, pihak PKD akan menguruskan transport dan juga lokasi hospital ataupun pusat kesihatan mana yang perlu dibawa. So, selain daripada tujuan itu, tidak digunakan langsung untuk pihak PKD. So, untuk sepanjang tempoh PKD ini, pihak PDRM telah menyediakan keanggotaan sebanyak 76 orang, KTM 32 dan 4 rela. Penugasan ini adalah 24 jam. Kita dah sediakan di sini ada pusat sikatan jalan raya. Di setiap blok, ada 3 blok di sini, kita setiap blok tu kita akan letakkan checkpoint untuk mengawal pergerakan dan juga bawa peduli bagaimana yang terlalu nampak supaya mengelakkan daripada pemerosan oleh pemerintah.